Sesi. Kau nak minta punch card ni? Boleh aku kita. Sancik pangah itu. Dia kata common dengan kata Ajushi apa? Ajusha. Dah kau? Zero. Akak bagi tengok ni, bila tengok. Tengok depan ni dia panggil akak apa. Apa dia kata? Kalau akak pakai tudung macam akak tengok. Akak tengok benda mata akak ingat. Oh ingat. Akak ambil dulu sini. Just tengok akak. Akak yang lepas. Lepas. Dekat kosan dulu akak lepas kan tu. Alif. Oh kalau lepas alif kan. Let's you ya. Siapa berani macam mak? Dia macam baca apa? Pakai tu lah. Pakai tu pakai ni. Oh tadi aku bisa buja. Sakina. Benar-benar tahu aku risau. So tak cuba. Tak dapat. Tak ada dia begini kalau dalam kita. Tak adalah separuh oh boleh. Boleh hybrid gitu. Betul link mana? Zoom. Ni guna zoom ah. Kira kat bawah tu tengok imam virtual lah. Benda-benda dekat kuat ah. Wifi ada yang tambahkan kuat boleh guna. Banyak. Record. Ada kan yang hari ni akak kena question tu kan? Lepas tu keluar NOP cukup tu bah. Kalau buat dalam kod. Ada dia. Banyak yang tadi cukup question kan. Aku Datuk Badaruddin ada ke kan? Ada dia ada Datuk Datuk yang sekarang kan? Kenapa IT lelaki tak ada? Oh, education dah kita orang jaga depan. Tak, buka kat Sidang. Yalah, kat Sidang pergi baru saya datang kan. Saya datang. Kat situ. Ini lain. Besok. Aku nampak muka di sini. Dia macam pendapat lain. Bagi KL. Ikut KL. Tak. Persidangan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan kesemua pihak berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan di bawah Pelan Pemulihan Negara Pasal 4. Hakim bersidang pada hari ini iaitu Hakim Datuk Noorin Binti Badaruddin. Petisyen untuk penerimaan masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara. Petisyen pertama nombor petisyen WA-189-799-07/2020 Suraya Binti Ciin. Dengan izin Yang Arif, saya Pempetisyen pertama, Suraya Binti Ciin. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Darren Malis bagi pihak Pempetisyen pertama hari ini, iaitu Cik Suraya Binti Ciin. Dan yang hadir pada prosiding hari ini Yang Arif adalah rakan bijaksana saya, Puan Navini Rajikumara yang mewakili Pejabat Peguam Negara Malaysia. Rakan bijaksana saya Encik Chua Kim Hong.
bagi pihak Majlis Peguam Malaysia. Yang Arif. Dan rakan bijaksana saya Encik Oi Jia Ling yang mewakili jawatan kuasa Majlis Peguam Kuala Lumpur. Yang Arif. Yang Arif, saya juga menyebut bagi jawatan kuasa Peguam dari Selangor bagi Pempetisyen yang dari Selangor. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, sebelum saya memulakan prosiding hari ini, saya ingin dengan izin memohon untuk meneruskan prosiding dalam bahasa Inggeris untuk memperkenalkan Pempetisyen pada hari ini, Yang Arif. Dipersilakan. Much obliged, Yang Arif. Yang Arif, the petitioner was born on the 3rd of February 1996 in Taiping, Perak. Is the 11th child of 12 siblings, all children of Mr. Cik In bin Ramli and Madam Siti Hamidah Binti Samsuri. Upon completing her legal studies in University Technology Mara in Shah Alam, the petitioner was given the trust and opportunity to then start her 9 months journey as a pupil in Messrs. Azwar Partners under the guidance of Mr. Azwar bin Abdul Manap. Under the supervision of Mr. Azwar himself, the petitioner was exposed to numerous matters where the petitioner not only was given the opportunity to test and push herself to match the grade required by the profession, but also to be imbued in the values and virtues required of an advocate and solicitor. And for that, Yang Arif, the petitioner would like to record her personal gratitude to Mr. Azwar, her master, for his patience, guidance, and wisdom bestowed onto the petitioner. Not forgetting also Mr. Azul Haziq, Ms. Atika, Mr. George, and Mr. Fazlin for their selflessness and support during the petitioner's pupillage. Their guidance and experience are indeed priceless and shall remain with the petitioner always. Young Arif, on this momentous occasion, the petitioner would also like to take the opportunity to express her utmost gratitude to her father, mother, one Miss Fauzia, one Miss Samiha, Mr. Mazha, and her other siblings, and also not forgetting her colleagues, Miss Dina Farha, Miss Jas, Miss Shima, Miss Fatin Nadia, and Miss Junaidi for their unwavering support, encouragement from day one, without which she would not have been able to pull through and achieve any of the milestones in her life thus far. The petitioner would also take the opportunity to record her special thanks to one Mr. Ahmad Nabil for always being thoughtful, unselfish, and constant confidant, and for his unwavering trust in the petitioner throughout the years. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang sesuai, berkelayakan untuk didaftaraikan dan diterima sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dan saya percaya segala surat cara dan dokumen-dokumen Pempetisyen adalah teratur dan sempurna. Saya juga percaya bahawa tiada sebarang bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya yang hadir hari ini. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya pohon agar Pempetisyen Cik Suraya Binti Cik In diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif. Izin Yang Arif, tiada bantahan dari Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan daripada jawatan kuasa Peguam Negeri Selangor. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Suraya Binti Cik In sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Suraya Binti Cik In dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya pohon supaya Pempetisyen diberi kebenaran untuk menyarungkan jubah beliau. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Congratulations and thank you, Mr. Darren Malice. Much obliged, Yang Arif.
Petisyen kedua WA-18-1145-09/2020 Nur Izyanti binti Syaharuddin. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nur Izyanti binti Syaharuddin, Pempetisyen kedua. Yes. Dengan izin Yang Arif, Isyam Nazir Yang Arif, Peguam pengusul yang hadir bagi hari ini untuk bagi pihak Pempetisyen Yang Arif, bagi Nur Izyanti binti Syaharuddin Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya teruskan bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing telah diperkenalkan tadi, iaitu berbahagia Peguam Negara Malaysia, Wakil Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan juga yang berbahagia Peguam Negara Malaysia yang telah diperkenalkan sebelum ini, Arif. Ya Arif, saya mohon untuk memperkenalkan Pempetisyen pada hari ini, iaitu Nur Izyanti binti Syaharuddin Ya Arif. Pempetisyen merupakan anak sulung daripada dua beradik daripada para kesangan Encik Syaharuddin bin Mak Jali dan Puan Rofbaniah binti Hamzah. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Desa Petaling dan kemudian telah meneruskan pelajaran menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Desa Petaling, Kuala Lumpur. Pempetisyen hari ini kemudian telah menyambung pelajaran di peringkat asasi dalam kursus asasi undang-undang di Universiti Teknologi Mara UiTM di bawah Kementerian Pelajaran Tinggi Malaysia KPTM sebelum diterima masuk ke Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dalam program Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang. Pempetisyen hari ini telah menamatkan pengajiannya dengan cemerlang dan memperolehi Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang kelas pertama daripada UKM. Pempetisyen selanjutnya telah menjalani latihan dalam kamar selama 9 bulan di Tetuan Kadir Andri and Partners di bawah bimbingan Encik Kadir Abdul Kadir Kasim. Ya Arif, pada hari yang berbahagia ini, Pempetisyen juga ingin mendedikasikan pencapaian ini kepada dua ibu bapanya dan ingin menyampaikan setinggi-tinggi penghargaan yang tidak terhingga kepada mereka atas segala kasih sayang, kesabaran, sokongan dari segala aspek dan kerana telah menerima segala kekurangan dan telatah Pempetisyen dari dulu sehingga sekarang. Sesungguhnya Pempetisyen percaya ucapan terima kasih tidak akan cukup untuk membalas jasa ibu bapanya selama ini. Pempetisyen juga ingin merakamkan kesyukuran yang tidak terhingga kepada ibu Pempetisyen yang telah menjadi tulang belakang dan penyokong penuh kepada Pempetisyen selama ini. Tidak kira dalam apa jua situasi, ibu Pempetisyen sentiasa berada di belakang Pempetisyen untuk memberikan kasih sayang, sokongan, kata-kata semangat dan sedia melakukan apa jua pengorbanan untuk Pempetisyen sehingga Pempetisyen dapat mengharungi segala jerih dan perih sehingga ke hari ini. Pempetisyen juga ingin mengambil kesempatan untuk menyampaikan sekalian penghargaan kepada adik lelaki Pempetisyen yang telah menjadi adik terbaik buat Pempetisyen kerana telah menyayangi dan melayani kerana Pempetisyen selama ini. Pempetisyen berharap agar adik Pempetisyen juga akan mencapai kejayaan yang sama, malahan lebih lagi pada masa hadapan. Pempetisyen juga ingin menzahirkan penghargaan kepada kesemua para peguam, kaki tangan dan semua rakan Pempetisyen di Tetuan Kadir Andri and Partners yang telah banyak membantu dan memberikan tunjuk ajar selama keberadaan Pempetisyen di sana, terutamanya kepada Puan Siu Choi Ling yang telah menjadi pembimbing dan contoh yang baik kepada Pempetisyen untuk menjadi seorang peguam yang baik pada masa hadapan. Tidak dilupakan juga sahabat-sahabat kesayangan Pempetisyen iaitu Fatin Amirah, Syakirin, Syafinas, Wani, Aiman Nabila dan Jamie yang sudi berada bersama dengan Pempetisyen sehingga hari ini. Di samping itu, Pempetisyen juga sangat bersyukur dan ingin mengucapkan terima kasih kepada saya kerana sudi meluangkan masa untuk menjadi peguam pengusul pada pendengaran pada hari ini. Akhir kata, Yang Arif, Pempetisyen ingin juga menzahirkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang pernah memberikan ilmu, tunjuk ajar, bimbingan dan apa-apa juga bantuan dalam kehidupan Pempetisyen selama ini. Tanpa bantuan dan doa mereka, Pempetisyen mungkin tidak berada di sini. Ya Arif, saya percaya Pempetisyen pada hari ini adalah seorang yang layak untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya kesemua kertas kausa yang difaikan oleh Pempetisyen adalah teratur dan tiada bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan juga Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur terhadap permohonan ini. Saya dengan rendah diri
ini mengusul pada Mahkamah yang mulia ini untuk menerima dan mendaftaraikan Pempetisyen iaitu Noorin Binti Syahrudin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, Arif. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan dari Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Noorin Binti Syahrudin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Noorin Binti Syahrudin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih ya Arif, dan ini saya mohon kebenaran mahkamah untuk Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri ya Arif. Dipersilakan. Mahkamah untuk Pempetisyen. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you Encik Muhammad Hisham. Terima kasih Arif. Petisyen ketiga WA-18-1196-09/2020 Siti Nur Fatimah binti Saim. Dengan izin Yang Arif, nama saya Siti Nur Fatimah binti Saim, Pempetisyen ketiga. Dengan izin Yang Arif, saya Hendra Muhammad, saya hadir bagi pihak Pempetisyen yang ketiga ini, Siti Nur Fatimah binti Saim. Yang Arif, rakan-rakan saya bijaksana yang mewakili pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan-Kuasa Peguam Selangor adalah seperti yang telah diperkenalkan pada awal tadi. Izinkan saya Yang Arif memberi sedikit latar belakang secara memperkenalkan Pempetisyen ini. Pempetisyen ini Siti Nur Fatimah binti Saim. Dilahirkan pada 15 hari bulan Mei tahun 1995 di Muar, Johor. Anak kedua daripada 4 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Saim bin Abdul Rahman dan Puan Siti Ramlah binti Ahmad. Pempetisyen telah mendapat pendidikan di sekolah-sekolah di Johor, khususnya menamatkan pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Agama Parit Raja di Batu Pahat, Johor pada tahun 2012. Pada tahun yang berikutnya, Pempetisyen telah mula menjalani kursus asasi undang-undang, Foundation Studies in Law di Universiti Islam Antarabangsa dan telah dianugerahkan dengan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian pada tahun 2019. Sebagai pelajar Yang Arif, Pempetisyen berpeluang menjalani internship di Mahkamah Tinggi Muar dan mula memahami proses mahkamah kedua-dua dari aspek sivil dan jenayah. Setelah menerima ijazahnya pada tahun 2019, Pempetisyen pada bulan September tahun 2020 telah mula menjalani latihan keguaman dalam kamar di Firma Tetuan SM Nasir Husaini & Co. di bawah bimbingan dan tunjuk ajar rakan bijaksana saya Puan Maslinda binti Mahathir dan telah menyempurnakan latihannya pada bulan Jun tahun ini. Pempetisyen berasa sangat bersyukur kerana telah dapat belajar di bawah bimbingan pengajar yang baik dan sanggup mengajar dengan penuh kesabaran. Pempetisyen juga amat berterima kasih dan bersyukur untuk segala ilmu, tunjuk ajar dan kepercayaan yang telah dihulur oleh pengajarnya Puan Maslinda. Penghargaan ini juga dipanjangkan kepada rakan kongsi firma dan kaki tangan Tetuan SM Nasir Husaini & Co. di bawah tunjuk ajar dan nasihat serta layanan yang baik sepanjang tempoh latihan Pempetisyen di firma itu. Dalam konteks yang sama Yang Arif, Pempetisyen ingin
Pempetisyen juga amat menghargai jasa, doa dan dorongan yang telah diberi oleh semua ahli keluarga, guru-guru, pensyarah dan sahabat-sahabat pempetisyen sepanjang perjalanan pempetisyen untuk bergelar seorang Peguam Bela dan Peguam Cara. Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang sudi meraihkan hari yang bermakna ini bersama-sama dengan pempetisyen. Pempetisyen ingin mengingati semua yang telah memberi jasa dan perkhidmatan kepada pempetisyen dan ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua kaki tangan Mahkamah Kuala Lumpur, Majlis Peguam Malaysia, Jabatan Peguam Negara, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, Jawatan Kuasa Peguam Selangor dan Pusat Bantuan Peguaman Selangor, serta peguam-peguam yang telah banyak membantu dan membimbing pempetisyen sepanjang menjalani latihan dalam mahkamah. Ya, penghargaan yang teristimewa yang Arif adalah diarahkan kepada ayah dan ibu pempetisyen, ayah dan ibu tersayang Encik Saim dan Puan Siti Ramlah, yang telah memberi dorongan, nasihat dan doa dengan penuh kasih sayang dan tidak putus agar pempetisyen tidak mudah putus asa dalam meneruskan pengajian dalam bidang undang-undang ini sehingga pempetisyen menamatkan pembelajaran. Hari ini pempetisyen tujukan kepada ayah dan ibu dan keluarga tersayang. Yang Arif, saya percaya pempetisyen adalah seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela, Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Saya difahamkan bahawa semua surat cara dalam petisyen ini adalah lengkap, teratur dan sempurna yang tiada bantahan dari pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Justru yang, Jawatan Kuasa Peguam Selangor. Justru yang Arif dengan penuh hormat dan sukacita, saya mohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Siti Nur Fatimah Binti Saim sebagai Peguam Bela Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Mohon diperkenankan. Izin Yang Arif, tiada bantahan dari Jabatan Peguam Negara. Tiada bantahan daripada Majlis Peguam Malaysia, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor tiada bantahan terhadap petisyen ini. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Siti Nur Fatimah binti Saim sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Siti Nur Fatimah binti Saim dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Yang saya ucapkan terima kasih kepada keputusan mahkamah terhadap petisyen ini. Saya mohon izin Yang Arif untuk membenarkan pempetisyen Siti Nur Fatimah menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tahniah dan terima kasih Puan Hendon. Terima kasih Yang Arif. Yang keempat, WA-1321-09/2020 Kobitra Anak Perempuan Ramesh. Dengan izin Yang Arif, nama saya Kobitra Anak Perempuan Ramesh, Pempetisyen keempat. Dengan izin Yang Arif, saya Shanmuanandin Balasubramaniam, Peguam Pengusung, hadir bagi Pempetisyen Kobitra Anak Perempuan Ramesh pada hari ini. Bersama-sama saya ialah rakan-rakan biasanya yang saya masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Negara dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang seperti mana telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya mohon kebenaran daripada Mahkamah yang mulia ini untuk meneruskan hujah saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif.
With please, my lady, I seek leave to say a few words to introduce the petitioner, Pavitra Anak Perempuan Ramesh. The petitioner was born on 24th June 1997 in Penang and raised in a small town called Butterworth. She is the firstborn of her parents, Mr. Ramesh Anak Lelaki Balakrishnan and Madam Sumati Anak Perempuan Arumugam. The petitioner got both a primary and secondary education in Penang. Growing up in a town away from the city and having to leave her hometown at the tender age of 18 to pursue her studies was one of the toughest parts that the petitioner had to go through. But the petitioner knew that it was necessary for her to achieve her dreams of being a lawyer. Arif, soon after the petitioner went to law at University Malaya and was conferred LLB degrees with honours in the year of 2020. In the same year, the petitioner commenced a pupillage with Mrs. Vignesh Kumar and Associates under the excellent tutelage of my learned friend, Mr. C. Vignesh Kumar. During her time in the firm, the petitioner was exposed to the legal intricacies of criminal and civil litigation under the guidance of People Master and other lawyers of the firm. The petitioner is grateful to have undergone a fulfilling journey toward the pupillage, which was the time for introspection as much as it was time for growth and new experiences. Arif, on this memorable day, the petitioner would like to thank a few people who have played an important part of a journey to become an advocate and solicitor. First and foremost, the petitioner wishes to thank her families, especially her parents, Mr. Ramesh Balakrishnan and Madam Sumati Arumugam, for their unconditional love, encouragement, and most importantly, their satisfaction, without which she would have not been able to achieve any of the milestones in her life, as well as proudly to be admitted to the bar. The petitioner is highly blessed to have such an amazing parents for always believing in her, and no one has ever told the petitioner to dream big and keep pushing as it was they did. For this, no words can express how grateful the petitioner is to them for unflinching support that nurtured the petitioner into a person she is today. My lady, the petitioner will also like to record a sincere gratitude and appreciation not only to a people master for graciously taking her under his wings, but also the associates, as she is always indebted to them for their patience, unwavering guidance, invaluable advice, as well as the exposure to the legal fraternity throughout the 9 months of pupillage. Our thanks also go to our fellow people mate for helping her and assist the petitioner when the need and making a pupillage an enjoyable journey. Finally, my lady, the petitioner would like to express a heartfelt appreciation and love to her close friends for always having the petitioner's back, especially toward the difficult and confusing times, as well as sharing her tears and laughter since the legal adventure started. Dengan ini Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah layak untuk diterima masuk dan daftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Melaya. Dan saya percaya semua course paper adalah teratur dan tidak ada bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya. Izin Yang Arif, tiada bantahan dari Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan juga daripada Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan juga daripada Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Mahkamah, sorry. Yes, Mr. Shan. Okay. No, I just jumped the queue. Sorry. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Pavitra Anak Perempuan Ramesh sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga memerintahkan nama Pavitra Anak Perempuan Ramesh dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Arif. Saya juga memohon dari mahkamah ini untuk bagi benarkan pempetisyen menyarung jubah ini sendiri. Dipersilakan.
Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you Mr. Shan. Terima kasih Arif. Petisyen kelima WA-18-14-1449 dan 10/2020 Intan Nasuha binti Ahmad Razani. Dengan izin Yang Arif, nama saya Intan Nasuha binti Ahmad Razani, Pempetisyen kelima. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Naziman bin Mahmud, Peguam pengusul yang mewakili petisyen kelima, Intan Nasuha binti Ahmad Razani. Turut bersama adalah rakan-rakan bijaksana saya, masing-masing yang mewakili Yang Berhormat Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti yang dikenalkan sebelum ini. Yang Arif, izinkan saya untuk berkongsi sedikit latar belakang mengenai Pempetisyen. Pempetisyen dilahirkan pada 6 hari bulan November 1997 di Kuala Lumpur dan merupakan anak bongsu kepada pasangan Encik Ahmad Razani dan Puan Norita binti Abbas. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Cahaya Umi Integrated School Kuala Lumpur dan kemudian telah meneruskan pengajian beliau di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Desa 2 Rawang. Sebaik saja Pempetisyen memperolehi sijil pelajaran Malaysia, beliau telah meneruskan pengajian dengan program asasi undang-undang di UiTM Dengkir. Pempetisyen kemudian melanjutkan lagi pengajian beliau dalam jurusan undang-undang di peringkat ijazah sarjana muda dengan kepujian di UiTM Shah Alam dan telah berjaya menamatkan pengajiannya dengan anugerah dekan pada tahun 2020. Sejurus tamat pengajian beliau, Pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar Tuan Zahir, Jaya dan Zainal di bawah bimbingan Encik Zainal Abidin bin Syekh Zakaria. Sepanjang latihan tersebut, Pempetisyen telah didedahkan dengan pelbagai aspek undang-undang, khususnya korporat dan litigasi. Yang Arif, sempena dengan hari yang istimewa ini, Pempetisyen ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan penghargaan beliau kepada insan-insan yang telah banyak membantu Pempetisyen sehingga hari ini. Pertama sekali, Yang Arif, setinggi-tinggi penghargaan diberikan kepada kedua-dua ibu bapa Pempetisyen, iaitu Encik Ahmad Razani bin Osman dan juga Puan Norita binti Abbas, yang mana sepanjang hayat Pempetisyen tidak pernah kedua-duanya berhenti memberikan kasih sayang dan dorongan yang secukupnya. Mungkin benar hasrat untuk melihat anak sendiri menjadi seorang peguam. Namun, apapun keputusan yang dibuat oleh Pempetisyen untuk melakar masa hadapannya sendiri, mereka sentiasa ada di sisi untuk memberikan sokongan. Terima kasih ibu dan ayah dan juga abang Pempetisyen, Irfan Hafiz, yang sentiasa ada bersama Pempetisyen ketika susah dan senang. Yang Arif, Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan penghargaan kepada suami yang dikasihi, Muhammad Nazris bin Naziman, yang tidak pernah lelah memberi sokongan dan bantuan kepada beliau. Suami yang juga berlatar belakangkan undang-undang telah menjadi inspirasi dan motivasi kepada Pempetisyen. Seterusnya Yang Arif, Pempetisyen juga ingin mengucapkan sekalung penghargaan kepada ibu bapa mentua Pempetisyen, iaitu saya sendiri Yang Arif dan juga isteri saya Puan Azizah binti Abdullah. Jubah yang akan disarungkan oleh Pempetisyen pada hari ini, jika diizinkan oleh Mahkamah yang mulia ini, membawa 1000 makna kerana ia telah dihadiahkan oleh kami pada tahun 2016 yang lalu. Terima kasih Abah Mama dan tidak lupa juga kepada adik Muhammad Nazi di atas dorongan dan semangat yang diberikan. Seterusnya Yang Arif, Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada pengajar beliau iaitu rakan bijaksana saya Encik Zainal Abidin bin Syekh Zakaria yang telah memberi peluang kepada Pempetisyen untuk berlatih di bawah bimbingan beliau selama 9 bulan. Pempetisyen juga ingin menzahirkan penghargaan beliau kepada semua kehitangan Tuan Zahir, Jaya dan Zainal atas segala peluang dan ilmu yang telah ditunjuk ajar. Yang Arif, Pempetisyen juga ingin merakamkan ribuan penghargaan kepada rakan-rakan baik beliau, khususnya Nur Dini, Puan Haziqah, Nur Fatimah yang telah menjadi antara tunjang kekuatan Pempetisyen sepanjang pengajian.
sepanjang pengajian beliau. Susah senang petition, mereka sentiasa ada di sisi. Tidak lupa juga kepada rakan-rakan lain yang telah banyak memberi sokongan dan bantuan kepada Pempetisyen, iaitu Abu Bakar, Intan, Syarina, Nadia, Muazzah dan Fatimah. Dan juga kepada kelas LWH 08F dan firma Khairanis & Co khususnya yang telah banyak membantu Pempetisyen untuk menghabiskan pengajiannya di tahun akhir. Penat lelah bersama akan Pempetisyen kenang selamanya. Dengan itu yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang sesuai dan berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976. Saya juga percaya bahawa semua kertas-kertas kausa Pempetisyen adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap permohonan petisyen ini. Dengan itu, saya dengan rasa hormat yang memohon agar Pempetisyen diterima masuk dan didaftarai sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Mahkamah Tinggi Malaya. Maaf. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan dari Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Intan Nasuha binti Ahmad Razani sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Intan Nasuha binti Ahmad Razani dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Selaras dengan norma baru, saya mohon untuk Pempetisyen menjarungkan jubahnya sendiri. Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih. Congratulations. Terima kasih Encik Naziman. Mahir blush, my lady. Petisyen ke-6 KWA-1751-1151-11/2020 Emilah Huda binti Ahmad. Dengan izin Yang Arif, nama saya Emilah Huda binti Ahmad, Pempetisyen ke-6. Dengan izin Yang Arif, nama saya Li Tiket, hadir bagi pihak Petisyen ke-6 dan rakan-rakan bijaksana saya masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan kepada mahkamah tadi. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri mohon kebenaran untuk teruskan ucapan berkenaan Pempetisyen dalam bahasa Inggeris. Dengan izin Yang Arif. Dipersilakan. My lady, your petitioner was conferred a Bachelor of Law degree with second class honour, upper division from the University Technology Mara in 2020 and completed her pupillage under the tutelage of my learned friend, Mr. Ganesh Puruma from Masa Ganesh & Co. Now, having completed her 9 months journey as a pupil, the petitioner is about to mark her entry into the legal profession. So on this day, the petitioner would like to take this opportunity to thank the following. Firstly, her parents, Rear Admiral Datuk Ahmad Abdullah and Datin Mubira Shaharuddin, and other family members for their unconditional support, guidance, unwavering faith, and constant nagging that made her who she is today. Your petitioner has a confession to make. Practicing law was not actually her idea. When she was lost to decide on her tertiary education, her mother sparked her interest with her words. Why not you try something challenging like law? So her father, on the other hand, had always believed she has the quality
to be a good lawyer, as in his word, which I quote, "She is brave, she is there to argue with an admiral." My lady, reading law was indeed one of the toughest paths that your petitioner had to go through, but now she is head over heels. To her master, Mr. Ganesh Perumal, for providing her with opportunity and guidance throughout her pupillage, who taught her not only law but was looking after her personal development as well, something that she won't be able to learn from the book. She would like to also record her gratitude and appreciation not only to her master, but also to every partners, associates, pupil mate, and former colleague in Mr. Ganesh & Co. for their guidance and invaluable advice. To her friends during her law school for sharing her tears and laughters, the legal adventure started, namely Daini, Amira, Akila, Nabila Hani, Takiuddin, Farahani, Amirul Haziq, Shafika, Ainul Fariha, Shuhada, Rahila, Izzati, Masila, and Aini. Not to forget her good friends who have always supported her journey, Mas Aima, Anis Akila, Afiq, Aminuddin, and Abdullah. The list of individual the petitioner is indebted for their help and encouragement and support is unknowing long, and therefore she must caveat that she may today acknowledge only a few of the debts owed. Last but not least, the petitioner would like to thank herself for persevering, for pulling herself together, and for making it out of the storm in one piece. Dengan izin Arif, saya percaya bahawa semua surat cara petition adalah sempurna dan teratur. Saya juga percaya bahawa petition adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesion Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Dengan izin Arif, maka saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah Mulia ini untuk pempetisyen bernama Amilah Huda Binti Ahmad diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Izin Yang Arif, tiada bantahan dari Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Majlis Peguam Malaysia. Yang Arif, I must say that I personally have met Mr. Ganesh Perumal, the master of the petitioner, where I've actually done an internship under him back then when I was a CLP student, and Mr. Ganesh was himself the mover when I was called to the bar. With that, I believe that the petitioner must have been trained very well by Mr. Ganesh Perumal, and I pleased to inform that the Jawatan-Kuasa Peguam Kuala Lumpur has no objection to the petition. Thank you, Mr. Oi. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Amilah Huda binti Ahmad sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Amilah Huda binti Ahmad dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Arif, saya mohon kebenaran mahkamah untuk agar pempetisyen menyarung jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you, Mr. Lee. Terima kasih Yang Arif. Petition terakhir, WA 18 dan 1849-12/2020 Chu Su Peng. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chu Su Peng, pempetisyen ke-7. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Richard Kok hadir bagi pihak pempetisyen Chu Su Peng pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur
yang telah diperkenalkan sebelum ini. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan, Encik Kok. My lady, may I introduce the petitioner Chu Su Ping. The petitioner was born on the 6th of December 1997 in Subang Jaya, a place she has called home ever since. She was the eldest child of her loving parents, Mr. Chew Yen Long and Mrs. Tan Bi Yan. Motivated by her passion for public speaking, the petitioner had set her sights on pursuing law since she was in high school. She read law in the University of Manchester. She graduated with a second-class honours upper division in 2019. The petitioner then pursued the bar course at BPP University in Manchester, where she received a very competent grade in 2020. In November of the same year, she was called to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of Middle Temple. My lady, the petitioner underwent pupillage in the chambers of Mr. Leong Wai Hong of Masa's Screen. Under his guidance, the petitioner said she was exposed to various areas of law. She has learned and she is still learning on becoming a good and honest lawyer with integrity. On this momentous day, the petitioner wishes to express her gratitude to her family. She wishes to thank her parents who she said broke their backs to give her the world. She said no words would ever be enough to thank them for their sacrifices and love. Their support and patience gave her the strength to forge ahead on dark days. Needless to say, without them, the petitioner would not be who she is today. The petitioner hopes that she has made her family proud. She would also like to thank her sister, Pacey, for being her source of joy. The petitioner is extremely grateful to her pupil master, Mr. Leong Wai Hong, for his guidance and various learning opportunities given to her throughout her pupillage. She would also extend her gratitude to another partner, Miss Claudia Chia, and her colleagues in her team of the firm for their guidance and support. The petitioner would also like to thank her friends, Ashley, Priscilla, Louis, Diana, and many more, for always being there and always inspiring her to become a better person. The petitioner said studying law in a foreign country and completing the bar course in the midst of the pandemic was indeed an eye-opening but arduous journey. However, the friendship that she has formed and forged along this journey are the ones that she holds close to her heart. Again, the petitioner thanked her pupil mates in screen, who she said have been nothing but kind to her and who had made her pupillage journey a memorable one. My lady, I believe the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honourable court. I believe all the petitioner papers are in order and that my learned friends from the Attorney General Chambers, the Bar Council and the Kuala Lumpur Bar Committee have no objection to this motion. Saya memohon kepada Mahkamah agar Pempetisyen diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Izin Yang Arif, tiada bantahan dari Jabatan Peguam Negara. Izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Majlis Peguam Malaysia. Izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Chew Siu Ping sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara
Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Chiu Siu Peng dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Much obliged, my lady. Yang Arif, saya memohon kebenaran mahkamah untuk pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you, Mr. Kopp. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Puan Navini Raji Kumara, Peguam Persekutuan, mewakili Yang Berhormat Peguam Negara Malaysia, Encik Chua Kim Hong, Wakil Majlis Peguam Malaysia, Encik Ui Jia Liang, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah bersama-sama dengan mahkamah hari ini dari sesi pagi tadi. Thank you very much, Mr. Ui. Para peguam pengusul yang bijaksana, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pertamanya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada peguam-peguam pengusul yang bijaksana kerana berkorban masa untuk hadir pada petang ini untuk merealisasikan impian dan cita-cita para pempetisyen kita pada hari ini untuk ditauliahkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan, terutama sekali Aimasi Puan Hindun telah menunjukkan satu contoh yang terbaik mengenai komitmen dan tanggungjawab yang perlu dilaksanakan dengan penuh hormat dan kesedaran akan keadilan. Anda telah melakukan keadilan kepada para pempetisyen pada hari ini dan semestinya anda telah menjadi sebahagian sejarah kehidupan para pempetisyen. Congratulations to the masters who had willingly and diligently shared their legal knowledge during the 9 months of pupillage period to all the petitioners, and I believe they have been taught the reality of this profession. I would also like to congratulate your parents and your loved ones who had sacrificed a lot to get you where you are today. Kepada para ibu bapa pempetisyen hari ini, izinkan saya menyatakan bahawa hari ini adalah juga hari yang menandakan kejayaan tuan-tuan dan puan-puan kerana tanpa pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan, para pempetisyen kita pada hari ini tidak akan layak untuk berada di mahkamah untuk ditauliahkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara. Ladies and gentlemen, on behalf of the bench and everyone here, may I extend our warmest congratulations to each and every one of you on your great achievement. This proceeding via online is an initiative of the Malaysian judiciary to ensure that all of you are able to continue your careers in the legal fraternity. This is the new norm that is to be adapted and adopted by all parties in facing the COVID-19 pandemic. This is an important ceremony, no doubt, as it marks one of the most significant milestones in the lives of you, ladies. No gentlemen today. Yes, yes. Congratulations, ladies, yes. Sharing your success, of course, and your happiness are your parents and I believe your spouse, yes, your relatives and friends, who among them I believe are also in this virtual courtroom at this moment. Congratulations to all of you too, who have in one way or the other contributed to the success of the petitioners today. These are my advice to you, and I sincerely hope these are useful tips for you to start your career in the legal profession. Ladies and gentlemen, you are about to enter a noble profession. As you begin your career in law, I ask you to take pride not only in the profession, but in all its members. As a member of the bar, you have a responsibility to respect the court and the office of the judge. You have a duty to approach your fellow lawyers with respect. Remember,
that an increase in the volume or sharpening of the tone of an argument does not increase the persuasive reasoning or its legal significance. Ladies and gentlemen, each and every one of you has your own story of success. Many smooth sailing, but for some may be a rough and difficult journey to be what and where you are today. More importantly, you have graduated from law school and have passed all the necessary examinations. Treasure and value what you have, and make those people who have supported you proud of you by being a good and successful lawyer. You have struggled this far to earn this profession. Don't lose it unless if you had made enough for yourself and wish to retire. For those who had not read the Legal Profession Act 1976, please ensure that you read the relevant provisions of the Act carefully, as your conduct is being regulated by the Act and all relevant subsidiary laws made thereunder. So master the salient features in the Legal Profession Act, and this will enable you to grasp the things you can and cannot do in order to sustain in this challenging profession. I must caution you that your education as an advocate and solicitor had just begun. Continue with your education. Always be inquisitive. To be a good lawyer, you have to update yourself on the law, the courts, and the development of the law. Please remember that this profession of law is not just a business. It transcends a mere occupation. It is a lifelong communal pursuit of justice. We should all do our duties in happy balance, with dedication, honesty, decency, and full of integrity. And above all, the love of God for humanity. If you want to be successful in whatever you do, know what you are doing, love what you are doing, and believe in what you are doing. On that note, let me conclude by congratulating each one of you and your parents again and your loved ones once again on your admission to the bar. I wish you the very best of luck in your career at the bar. Welcome to the arena and hope to see you in court one day. For your kind attention and attendance, ladies and gentlemen, I thank you. Have a pleasant day ahead. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Arif, sesi bergambar. Ya Puan. Okey, semua dah ready ya? Okey, dalam kiraan 3. 1, 2, 3. Okey. Lagi sekali. 1, 2, 3. Okey, last one. 1, 2, 3. Okey, terima kasih. Tahniah semua.